Kerajaan Negeri Terengganu bersedia untuk berganding bahu dan bekerjasama dengan mana-mana pihak demi memajukan industri akuakultur di negeri itu. Malah turut bersedia untuk membuka ruang kepada mana-mana syarikat swasta dengan pelaburan berskala besar maupun sederhana. Menurut Pengerusi Pertanian, Industri Makanan, Perladangan Komoditi dan Pembangunan Luar Bandar Negeri Terengganu, Dr. Azman Ibrahim, bentuk muka bumi Terengganu sememangnya memberi kelebihan kerana mempunyai banyak kawasan yang sesuai bagi menjalankan operasi industri tersebut. Kerana sememangnya dari segi geografi negeri Terengganu ini, kita mempunyai banyak kawasan-kawasan yang secara semula jadinya sesuai untuk industri ternakan aquaculture, terutamanya aquaculture air payau atau air masin seperti yang ada di daerah Setiu. Tambahan pula daerah Setiu kita telah isytiharkan sebagai gedung pengeluaran makanan negeri Terengganu dengan 18 projek yang sedang berjalan bernilai lebih daripada 700 juta. Demikian kata beliau ketika mengadakan lawatan kerja ke ladang akuakultur ternakan udang bersepadu iShop yang diusahakan syarikat Blue Archipelago Berhad, anak syarikat di bawah Khazanah Nasional Berhad. Sementara itu, ladang akuakultur ternakan udang bersepadu iShop di Kampung Nyatus Setiu merupakan kawasan terbesar penternakan udang di Terengganu yang mempunyai lebih 200 buah kolam air masin yang menempatkan spesies udang putih dan udang harimau. Menerusi data yang dikeluarkan Jabatan Perikanan Negeri, pengeluaran udang putih di Terengganu pada tahun 2021 mencatatkan jumlah sebanyak 2,077 tan metrik dengan nilaian RM48 juta melibatkan 3 pengusaha. Manakala pengeluaran benih udang pula mencatatkan bilangan sebanyak 336 juta ekor dengan nilai berjumlah RM3.36 juta melibatkan 2 syarikat pembekal pada tahun tersebut.